Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Muhammad Hafiz bin Rahadi, Nombor metrik 283836 Pada hari ini Kumpulan kami akan membentangkan Tugasan kumpulan Subjek GMGAJ1024 Politik dan Pertabiran Iaitu tajuk kami adalah Kebebasan Bersuara di Malaysia Seterusnya saya akan Teruskan dengan pengenalan Topik pembentangan ini uh, ialah kebebasan bersuara di Malaysia. Kebebasan bersuara uh, merupakan hak asasi sejagat di bawah perkara 19 UDHR dan turut dijamin oleh perkara 10 Perlembagaan Persekutuan. Namun, hak ini tidak bersifat mutlak. Parlimen boleh mengenakan sekatan demi keselamatan negara, ketenteraman awam, moral dan juga uh, hubungan kaum. Dalam masyarakat majmuk isu ucapan uh, kaum atau ataupun agama boleh mencetuskan uh, satu ketegangan tambahan pula uh, media sosial seperti Facebook uh, Twitter dan juga TikTok membuat uh, ataupun membuka ruang ekspresi yang sangat luas tetapi turut meningkatkan risiko fitnah dan juga uh, maklumat palsu undang-undang seperti section 233 AKM 1968 sering dikritik kerana terlalu umum Manakala akta hasutan 1948 pernah digunakan untuk kepentingan politik. Di samping itu, literasi sivik yang rendah menyebabkan salah faham terhadap hak bersuara. Oleh itu pembentangan ini akan melihat isu cabaran perbandingan negara lain serta cadangan penambahbaikan dalam pelaksanaan kebebasan bersuara di Malaysia. Seterusnya adalah pernyataan masalah Walaupun hak kebebasan bersuara diiktiraf secara prinsip, pelaksanaannya di Malaysia masih terhad akibat sekatan politik dan juga sosial. Dalam realiti, aktivis wartawan dan juga pengguna media sosial sering berdepan dengan tindakan undang-undang dan menunjukkan wujudnya jurang antara teori dan juga amalan. Selain itu istilah undang-undang seperti menyakitkan hati ataupun bersifat subjektif uh, sentiasa memberi ruang tafsiran yang sangat luas kepada pihak yang berkuasa. Penguasaan juga tidak konsisten, uh, kritikan terhadap kerajaan lebih mudah dikenakan tindakan berbanding kenyataan yang menyokong. Tahap literasi sivik yang rendah pula menyebabkan ramai rakyat takut atau atau uh, tidak faham sempadan undang-undang ni. Dan juga mewujudkan kesan uh, yang dikatakan ceiling effect iaitu orang memilih untuk berdiam. Di samping itu juga media sosial membuka ruang ekspresi yang sangat luas uh, tetapi turut membawa satu cabaran seperti uh, penyebaran berita palsu uh, dan juga ujaran uh, kebencian. Maka timbullah satu persoalan. Adakah kebebasan uh, bersuara ini benar-benar diamankan di Malaysia ataupun uh, sekadar simbolik? Seterusnya saya akan serahkan uh, pembentangan ini kepada uh, rakan saya uh, itu Encik Syequf Alif. Silakan. Assalamualaikum dan uh, salam sejahtera. Nama saya Muhammad Syeful Alif, bima Muhammad Syarif, nombor metrik 284146. Okey, seterusnya saya akan bentang tentang isu-isu perdana masa kini berkaitan kebebasan bersuara di Malaysia. Okey, yang pertama, uh, kritikan terhadap kerajaan dan institusi masih menjadi isu utama. Ramai aktivis, wartawan dan pengguna media sosial disiasat di bawah Akta Hasutan 1948 serta Seksyen 233, 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 menunjukkan wujudnya kawalan terhadap suara kritikan. Kedua, isu agama dan kaum sering menjadi topik sensitif kadang-kadang kritikan yang bertujuan membina membina disalah tafsir sebagai uh, ujaran kebencian ini menunjukkan garis pemisah antara hak bersuara dan ucapan berbahaya masih kabur. Ketiga, media sosial menjadi salur utama rakyat bersuara, namun menyebabkan fitnah dan berita palsu mendorong kerajaan aa, mengetatkan kawalan cyber. Walaupun aa, niatnya baik, ia menimbulkan kebimbangan terhadap penyalahgunaan kuasa. Aa, yang keempat, aa, penahanan aktivis dan wartawan terus berlaku dan Malaysia hanya berada pada tahap sederhana dalam indeks kebebasan media dunia. Akhir sekali, masyarakat sendiri masih keliru tentang hak dan batas undang-undang. Ramai takut bersuara kerana bimbang dikenakan tindakan. Kesimpulannya, kebebasan bersuara di Malaysia di Malaysia ini berada dalam keadaan paradoks ataupun ruang ekspresi semakin luas tetapi kawalan juga semakin ketat. Seterusnya ialah punca-punca isu, antara punca utama isu kebebasan bersuara ialah legasi undang-undang kolonial terutamanya Akta Sultan 1948 yang masih digunakan hingga kini Undang-undang ini asalnya diwujudkan oleh British untuk mengawal penentangan politik yang kedua ialah penguatkuasaan undang-undang yang tidak konsisten Individu yang mengkritik kerajaan lebih mudah dikenakan tindakan berbanding pihak yang menyokong. Yang ketiga ialah tahap pendidikan sivik dan literasi media yang rendah menyebabkan masyarakat mudah terpengaruh dengan uh, maklumat palsu dan tidak memahami hak mereka. Yang keempat, faktor politik dan kepentingan kuasa di mana sesetengah pihak menggunakan undang-undang untuk mengekalkan pengaruh dan menepis kritikan. Okay, selain itu budaya takut ataupun culture of fear masih wujud diwarisi sejak zaman penjajah menjadi uh, rakyat berhati-hati untuk bersuara. Uh, kita juga berdepan dengan uh, sensitiviti kaum dan agama terutamanya selepas peristiwa 13 Mei 1969 uh, yang sering dijadikan alasan uh, untuk menghadkan perbincangan terbuka. Okay, akhir sekali. Uh, cabaran teknologi digital seperti berita palsu uh, dan uh, fitnah dalam talian sering dijadikan justifikasi untuk mengetatkan kawalan maklumat. Uh, seterusnya saya akan serahkan pada uh, Puan Suraida. Terima kasih kepada Cik Hafiz dan uh, Cik Alif berkaitan dengan pembentangan yang telah dijalankan sebentar tadi. Saya Suraya binti Kusni bernombor metrik 284121 akan menyambung pembentangan ini. Ah uh, suka di sini melalui penulisan yang kami telah bincangkan bertiga, kami uh, melihat uh, ada keperluan untuk kita melihat uh, bagaimana cara negara lain menangani isu berkaitan dengan kebebasan bersuara. Jadi, uh, kami telah memilih Amerika Syarikat, United States, uh, UK Singapura dan juga Malaysia bagi uh, menilai bagaimana negara tersebut daripada segi peruntukan undang-undang dan, dan yang lain-lain mengawal kebebasan bersuara uh, dalam dalam masyarakat masing-masing uh, uh, Di Amerika Syarikat kalau kita boleh lihat uh, ini dia boleh dianggap sebagai satu model uh, paling liberal dalam hal kebebasan bersuara First Amendment melarang kerajaan daripada menggubal undang-undang yang menyekat kebebasan bersuara atau media. Uh, tetapi, sekatan hanya dibenarkan jika melibatkan isu seperti fitnah, ancaman keselamatan atau ucapan yang mencetuskan keganasan segera. Pendekatan ini memperkukuh budaya demokrasi dan seimbang-imbang. Namun, dalam konteks masyarakat majmuk seperti Malaysia, kebebasan tanpa batas ini boleh menimbulkan risiko ucapan ekstrim yang boleh mencetuskan ketegangan sosial di kalangan masyarakat kalau kita lihat di UK pula uh, mereka menggunakan, uh, mengamalkan pendekatan yang lebih seimbang yang mana undang-undang uh, seperti Public Order Act dan Equality Act menghadkan ujaran kebencian dan ancaman keselamatan awam kalau di sini, di UK uh, prinsip dia adalah prinsip uh, di mana sekatan mesti setimpal dengan tahap ancaman yang diberikan jika kita lihat, mahkamah memainkan peranan penting dalam menilai kes selaras dengan konvensyen hak asasi manusia. Pendekatan ini juga menunjukkan keseimbangan antara hak individu dan kepentingan awam, iaitu sesuatu yang boleh jadikan panduan oleh Malaysia. Uh, Singapura, kita secara amnya uh, negara yang paling dekat berjiran dengan Singapura yang mana kita lihat, Singapura menetapkan kawalan ketat tetapi jika dilihat, pematuhan terhadap perundangannya juga adalah konsisten dan jelas. Di sini literasi sivik yang tinggi kita dapat lihat yang mana Masyarakat di Singapura faham atas batasannya Apa yang boleh disuarakan dan apa yang tidak boleh disuarakan Seterusnya kita lihat di Malaysia Malaysia sebenarnya berada di kedudukan pertengahan Yang mana dalam perbagaan persekutuan khususnya Telah menjaminkan hak bersuara Namun undang-undang seperti atas Hasutan dan juga atas komunikasi Dan multimedia sering digunakan secara luas dan tetapi tidak konsisten. Berbanding dengan Amerika yang memberi perlindungan, UK yang menekankan sekatan berkadar dan Singapura yang konsisten dengan kawalan, Malaysia masih berada dalam ruang yang kabur yang dipengaruhi oleh faktor politik semasa. Jika dilihat ketiga-tiga, keempat-empat model ini, maafkan okay, saya, tiada satu pun model yang sempurna. Namun, Malaysia boleh menggabungkan elemen terbaik keempat-empat negara bagi memperkukuhkan perlindungan hak, melaksanakan sekatan yang jelas dan menyediakan garis panduan yang telus. Baiklah, seterusnya bagi cadangan penambahbaikan kebebasan bersuara di Malaysia ada empat yang mana kami lihat antara yang pertama iaitu satu reformasi perundangan terhadap akta lama perlu digubal semula ianya bagi membezakan dengan jelas antara kritikan dan sah dan asutan kebencian. Seperti mana yang telah dijelaskan oleh sahabat saya sebentar tadi berkaitan dengan punca aa, ataupun isu yang berkaitan dengan aa, mengapa kebebasan suara tidak boleh tidak boleh dijalankan di Malaysia adalah kerana undang-undang berkaitan adalah undang-undang yang telah lama dan tidak sesuai lagi digunakan. Ada di antaranya tidak sesuai lagi digunakan dalam keadaan persekitaran politik pada masa kini. Dan seterusnya berkaitan yang kedua adalah pendidikan Sivik dan digital literasi contohnya program nasional Bagi meningkatkan kefahaman hak dan batas undang-undang Perlu dilaksanakan ianya bagi uh, bagi uh, memastikan uh, etika kepada Komunikasi, uh, pengesahan maklumat dan masyarakat dapat Membezakan antara kritikan dan juga fitnah Seterusnya selaras dengan reformasi perundangan yang Dicadangkan ada keperluan juga untuk menggariskan satu garis panduan yang lebih jelas yang mana uh, garis panduan yang undang-undang yang jelas ini perlu menetapkan apa sebenarnya kriteria yang uh, di di disediakan di apa yang boleh disuarakan oleh rakyat media mana yang boleh digunakan oleh rakyat dan daripada segi daripada segi sudut perundangannya tidak menjadi kesalahan kepada mereka untuk memberikan uh, suara kepada bagaimana mereka mahu negara mereka dibangunkan dengan keadaan yang lebih moral, moral dan seterusnya bagi cadangan yang keempat adalah platform dialog awam inklusif. Di sini kita lihat bagi kerajaan Madani di bawah pentadbiran PMX 10 ini kita dapat lihat yang mana Dato' Seri Anwar Ibrahim julung kali acap kali sering menjalankan sesi-sesi dialog di antara Uh, uh, di antara kerajaan bersama dengan pelajar-pelajar, pelajar-pelajar di IPTA, penjawat awam, uh, perkhidmatan sosial ataupun perkhidmatan di swasta bagi mengumpulkan maklumat-maklumat yang boleh digunakan untuk membangunkan negara ke arah yang lebih baik. Seterusnya, ke, secara kesimpulannya, apa yang dapat disimpulkan dalam pembentangan ini ialah Melalui kebebasan bersuara, satu teras demokrasi matang di dalam sebuah negara dapat dicapai. Malaysia khasnya perlu beralih daripada pendekatan kawalan yang keras kepada pendekatan seimbang dan bertanggungjawab. Empat langkah strategik adalah perlu dijalankan bagi memastikan perlindungan hak bersuara kepada masyarakat ataupun individu yang mahu melontarkan suaranya agar dapat dilindungi dengan baik dan uh, hal ini dapat meningkatkan keterusan dan uh, pendidikan rakyat dapat dipertingkatkan. Uh, ini juga dapat membenihkan dapat membina ruang awam yang mantap dan lebih inklusif yang mana jurang di antara pemerintah dan juga masyarakat dapat dipendekkan dan seterusnya melalui komunikasi yang baik uh, dan uh, kebebasan bersuara yang lebih bermoral ini dapat membantu menyuburkan budaya perbahasan nasihat mengukuhkan institusi dan membawa kestabilan politik jangka panjang khususnya di Malaysia sekian daripada kumpulan kami terima kasih